Aunty. I datang sini bukan nak bersalam dengan you. Okey? I datang sini cuma nak bagi tahu you yang you tu tak layak jadi menantu I. Dan I takkan terima you sebagai menantu I sampai bila-bila sampai I mati. Perempuan jenis apa you ni, eh? Huh? Sanggup you nak rampas suami Nurul, perempuan yang dah bersusah payah keluarkan you daripada kampung you dulu? Aunty, saya rasa semua ni salah faham, Aunty. Hah? Oh, salah faham. Oops, salah faham, eh? So, yang you tak ada rahim tu, kira salah faham juga ke?